Dr. 9 TV. Teruskan menyokong Dr. 9 TV. Dr. 9 TV. So, perkongsian hari ini adalah untuk kita, saya terangkan sedikitlah berkenaan dengan online submission untuk kursus komputer dan seni CFT 10993 untuk semester Februari ya, 2020. So, saya ada sediakan satu platform Google Form untuk kita memantau ataupun untuk kita tengok rekod penghantaran assignment kepada pelajar-pelajar kita, utamanya pelajar dalam tutorial dan juga assignment yang pelajar lakukan ataupun pelajar laksanakan dalam semester ini. So, bila kita daripada link URL, so pelajar hanya klik saja URL Google Form yang saya berikan. So bila keluar satu form je ni, so pastikan form online submission, pastikan kelas tutorial yang berkaitan dengan pelajar. Okay, pastikan online submission yang betul untuk kumpulan tutorial masing-masing. Okay, so please submit all soft copy, group assignment and individual poster using this online form. Okay, make sure your email address. So maksudnya untuk submission ni, kita submission berdasarkan kumpulan. So pastikan ketua kumpulan ni akan submit semua tugasan, sama ada tugasan berkumpulan dan juga tugasan secara individu hasil dia. So seperti biasa, kita isi maklumat email. So for example, email saya masukkan, ini email saya. Kod kursus, pastikan kod kursus. Saya dah pilih kod kursus yang sesuai berdasarkan kumpulan masing-masing. Okay, CFT 1093. Okay, sesi 2019-20. Okay, untuk semester Februari 2020. Dan juga program, program komputer dan seni. So, kursus lah kat sini. Okay. And then pastikan pilih juga fakulti. Sebab ni untuk rekod penerimaan. Okey, masukkan grup tutorial kelas. Tutorial yang seperti saya dah nyatakan di atas adalah grup ataupun kumpulan tutorial L3T2. So, bila kita pilih L3T2 ni, okey, kita masukkan nama kumpulan pelajar. Katakan nama kumpulannya adalah nama kumpulan kita kata unique, QUE, unique production, okay. Studio, unique studio. So ini nama kumpulan, kumpulan pelajar boleh pilih lah nama kumpulan macam mana, seperti yang dah dipilih atau diputuskan semasa perbincangan. Maksudnya nama kumpulan. So saya bagi contoh sini, unique studio, dan juga masukkan project title. Title ni sebenarnya lah tema projek ilustrasi digital kumpulan masing-masing. Okay. So contoh kat sini saya bagi warisan seni budaya. Okey, seterusnya adalah pelajar-pelajar dikehendaki memasukkan maklumat berkaitan dengan project summary, So iaitu rumusan penerangan ringkas tema dan tajuk individu ilustrasi ahli kumpulan, So saya limit kepada 300 patah kataan lah. So kalau ada terlebih sikit saya terimalah. Okay, so maksudnya kat sini mungkin kita boleh letak rumusan kepada projek kita. Katakan sebagai contoh yang ni, saya ambil projek warisan seni budaya. So projek summary-nya mungkin ringkasan, warisan seni budaya merupakan okay, seni yang berkait rapat dengan budaya dan aktiviti masyarakat. So yang ni boleh ambil daripada assignment lah untuk paste sedikit kat sini. Dan juga kena maklumkan, kena submit juga beberapa tajuk lah. So bagi projek ini,
Ini tajuk individu adalah seperti berikut, katakan. So kita boleh ambil lah mana-mana projek summary ni yang menerangkan secara umum dan khusus, okay, kepada projek ilustrasi yang para pelajar hasilkan. Okay, bila dah siap projek summary ni, okay, pastikan siap semua dulu assignment ni baru kita upload ke sini sebagai kata final submission untuk kita rekod sebagai satu tugasan untuk kita nilai. Okay, kemudian kita kena upload group portfolio, complete report untuk penilaian kumpulan. So maksudnya kita boleh upload sama ada file PDF ataupun file document Microsoft Word. So for example here, kita upload je kat sini, okay, macam biasa. Okay, senang saja, upload saja. Okay. Okay. Saya ambil je file mana-mana untuk kita tengok. Okay, file mana-mana sebagai contoh. Okay, saya masukkanlah just untuk rujukan. Okay, so bila dah masuk, okay, bila dah masuk, okay, kita upload, kita upload, okay, upload, okay. Okay, so dia dah upload dah situ. Okay, so ini contoh je, pelajar masukkan report masing-masing, portfolio masing-masing yang dah lengkap, dah compile semua, okay, tugasan daripada ahli kumpulan dan juga penyelarasan kepada portfolio ringkas. Maksudnya setiap portfolio individu tu digabungkan dalam satu report portfolio untuk kumpulan. Jadi senang saya nak manage, saya nak urus untuk setiap kumpulan dah ada individu punya portfolio dalam satu laporan lengkap. Okey. Juga kita boleh upload slide presentation. Mungkin pelajar ataupun ahli kumpulan untuk sediakan slide presentation. So slide presentation juga kita minta para pelajar upload juga melalui borang Google Form ni. Okay, for example kita upload macam biasa. Okay, upload. Okay, presentation sama ada dalam PDF ataupun dalam PowerPoint. Format, mana-mana format pun saya terima. Okay, saya ambil je mana-mana. Okay, itu kita sebagai contoh. Okay, presentation, kita ambil dokumen. Okay, mana-mana file presentation sahaja. Okay, okay, ini sebagai contoh. Presentation ataupun PDF, mana-mana pun boleh. Okay, bila dah diuploadkan di sini, okay, okay, seperti biasa, upload. Okay, mungkin ambil masa lama ataupun ni bergantung kepada capaian internet masing-masing lah. Okay, so harap tidak ada masalah lah untuk upload. Okay, kita tunggu uploading. So pastikan juga file tu, kalau kata file tu besar sangat, convert kepada PDF, supaya, sebab saya nak tengok record slide tu. Okay, as long saya boleh baca dan saya boleh nilai, it's a good enough. Okay, slow sikit. Okay, sebab ni PDF, ni PowerPoint. So kita tunggu sikit. Okay, ambil masa sedikit sebab file tu besar. So saya nasihatkan supaya para pelajar convert kepada PDF agar slide presentation tersebut file dia kecil dan juga senang untuk kita upload lah. Okay, sebab saya letak limit kat sini, ada ada limit lah tertentu, mungkin untuk keseluruhan lebih kepada 1 gig ataupun 5 gig, 10 gig tak silap saya, untuk upload
semua dokumen-dokumen dan juga tugasan masing-masing. Okay, ambil masa sedikit. Okay, sikit lagi. Okay, ini pun bergantung kepada capaian internet. Okay, kita tunggu sikit lagi. Okay. Okay, sikit lagi. So, pastikan portfolio tu lengkap keseluruhannya. Maksudnya, you dah final report, final dokumen yang you buat sahaja yang akhirnya upload melalui Google Form. Okay. So, pastikan semua dah lengkap dan baru upload. Macam you nak hantar untuk final submission lah. So, kita tengok. Kita dah upload kat sini. Okay, seterusnya upload video presentation. Maksudnya penilaian kumpulan. Seperti dalam format kita lah untuk penilaian secara presentation ni. Saya minta para pelajar buat video presentation. So video presentation ni adalah kata sebesikit penerangan berkaitan dengan projek yang para pelajar laksanakan sepanjang semester. Okay, sama ada dari sudut proses penghasilan, software yang digunakan, hardware yang digunakan, juga tema-tema ataupun skop, okay, ilustrasi yang para pelajar ingin hasilkan ataupun telah hasilkan, dan juga perbincangan dan sebagainya. So presentation tu perlulah menarik dan boleh memukau okay, dan mendapat perhatian para penilai. So kita boleh upload video. Okay, saya nasihatkan para pelajar guna format MP4 lah. Okay. So, saya ambil contoh kat sini. Okay. Video, kita upload video. Saya ambil contoh. Okay. Ini contoh yang kecil. File kecil sikit supaya senang. Okay. File kecil sikit. Okay. Okay, pastikan upload video presentation yang dah difinalizekan. So saya tak nak upload banyak kali kita punya proses pengantaran ni. Maksudnya you dah finalize you punya video presentation dan baru you upload, ambil keputusan untuk upload kepada sistem sebagai bukti pengantaran. Jadi kita ada rekod yang lengkap lah untuk para pelajar rujuk sekiranya ada masalah berkenaan dengan pengantaran assignment ataupun tugasan untuk semester ini. Okay, so kita dah upload kat sini. Okay, dan seterusnya jangan lupa, okay, kita minta gambar lah, okay, upload group picture, maksudnya gambar ahli kumpulan. Tak kisahlah you nak edit ke ataupun nak ambil gambar seperti dalam contoh ni pun boleh. Okay, berserta dengan nama dan student ID. Jadi saya tahu pelajar ni, inilah ID dia, inilah pelajar ni. Jadi untuk saya kenal lah. Okay. So seperti biasa, klik je gambar kat sini. Okay, saya masukkan lah apa-apa gambar. Untuk kita sebagai contoh lah, saya masukkan lah gambar ni tu. So gambar group lah. Kalau tak ada, you kena edit. Jadikan satu gambar saja. Jangan masuk banyak gambar. Jadi saya tahu, okay, ni gambar ni adalah pelajar ni. Okay, gambar kedua. Okay, sebelah dia ataupun satu grup tu adalah gambar pelajar ni. So saya kenal pelajar dan juga gambar dia. Okay, individu berkenaan. Okay, saya ambil contoh je ni. Nah. Okay. Okay, upload macam biasa. So dia melibatkan banyak upload file lah kat sini sebab kita nak ada rekod pengantaran tu dengan lebih tersusun dan teratur. Okay, ini contohnya.
And then maklumat kumpulan dan ahli kumpulan. Maklumat kumpulan dan ahli kumpulan. Okay, kita ada kat sini senarai ahli kumpulan. So kena pilih sebab saya dah masukkan senarai pelajar yang berkaitan dalam setiap borang Google tersebut. Maksudnya setiap Google form yang saya share ataupun saya share kepada pelajar adalah berdasarkan senarai kumpulan yang berkaitan. Contohnya kumpulan L3T1. Jadi hanya senarai pelajar dalam kumpulan L3T1 sahaja yang ada dalam senarai untuk dipilih. Okay, pastikan buat pilihan yang tepat agar tidak ada masalah. Katakan ketua kita pilih, kata ni ketua, katakan saya sebagai ketua yang hantar, Abdul Aziz Muhammad Fauzi. Klik kat sini. And then tajuk, tajuk kepada ketua ni. Okay, tajuk saya ni, Abdul Aziz ni. Apa tajuk dia? Mungkin labu sayung. Labu sayung. Okay, labu sayung katakan. Okay, poster. Okay, poster kumpulan. Ketua maksudnya tajuk labu sayung. Poster dia apa? Okay, poster dia. Okay, select. Okay, poster dia apa? Labu sayung tadi kan? So, kita ambil poster labu sayung. Saya dah ada contoh. Okay, mana ni? Kita tengok. Okay. Labu sayung. Mana labu sayung? Okay, tak ada kat sini. Rasa dekat tempat lain. Okay, my glasses. Ah, dekat sini. Labu sayung ada kat sini. Okay. Ah, kat sini katakan. Okay, saya nak upload. Okay, upload. Okay. Okay, kita dah upload. Kita dah upload labu sayung. Okay, dan seterusnya, ahli kumpulan pertama. Kumpulan pertama, masukkan. Kata Muhammad Adham. Okay, uploadkan. Okay, uploadkan. Tajuk dia katakan perahu naga. Naga katakan. Okay lah, perahu naga. Okay, poster ahli kumpulan. Maksudnya poster kepada Ahmad Adam ni. Okay, Ahmad Adam dengan tajuk perahu naga. Okay, masukkan. Okay, dan seterusnya. Okay. So, perahu naga. Kita ambil perahu naga sini. So, saya ambil contoh saja. Senang untuk orang belajar ikut. Okay. Okay, dah masukkan. Okay, ahli kumpulan kedua. Okay, kedua. Ahli kumpulan kita. Katakan kumpulan pelajar tersebut. Aiman. Okay. Ahli kedua. Maksudnya tadi ketua. Ahli kumpulan pertama. Ahli kumpulan kedua. Okay, ahli kumpulan kedua. Tajuk dia apa? Mungkin tajuk dia pun saya pun tak ada idea. Kata congkak lah. Congkak. Okay, congkak. So, poster dia. Poster kepada tajuk congkak tersebut. So, saya pilih contoh mana-mana file lah saya masukkan. Okay, ambil ni je. File kecil je. Okay, senang. Contoh. Okay, upload. Okay. Okay, dah kat situ. Senang. Okay, dan seterusnya masukkan ahli seterusnya. Sehingga kesemua ahli telah kesemua rekod ahli kumpulan telah dimasukkan menerusi borang Google Form tersebut. Okey. Masukkan. Sofia katakan. Okey, kalau tiada, okey tak tiada, kita hanya pilih tiada kat bawah ni. Okey, tiada sebab kita dah cukup kumpulan. Ada beberapa kumpulan pelajar yang hanya ada 2 atau 3. Jadi bergantung kepada jumlah ahli kumpulan pelajar. Okey, katakan kita masukkan yang ni. Okey, Muhammad Maliki ya. So macam biasalah kita masukkan ilustrasi dan sebagainya, upload file. Kita repeat lah proses sampai kesemua ahli kumpulan ataupun rekod ahli kumpulan kita ada dalam borang yang hendak kita hantar. Okey, kita hantar. So seperti biasa ya, ni. Okey, kalau tiada kita tak tiada lah. Saya akan buat tiada lah. Senang sikit. Tiada. So seterusnya ni pun tiada. Okey, sebagai contoh kan, nanti pelajar boleh buat pilihan masing-masing. Okey, tajuk dan sebagainya tiada, tiada. Keenam pun tiada. Kita kan dah cukup pula tiada. Okey, bila dah tiada kat sini,
Okey, habislah. Okey, apabila senarai ahli kumpulan pelajar tu telah dimasukkan melalui borang Google Form ni, jadi kita akan buat semakan terakhir submission yang telah kita buat. Contohnya, adakah kita dah upload portfolio? Yes. Katakan. Dah upload final presentation? Yes. Okay, dah upload presentation slide dan sebagainya. Okay, upload dan sebagainya. Bila dah siap semua ni, okay, kita tick juga checklist, quiz dan sebagainya. Okay, dan terus laporan ringkas. Ringkas untuk kita check kita ataupun kita bagi report berdasarkan keperluan kita terhadap kumpulan kita. Apa prestasi kumpulan kita dalam menghasilkan projek tersebut. So, dan submit. Okay, kalau tak ada, kita akan masukkan lagi lah laporan ringkas. Bagus. Bagus, baik dan berjalan lancar. Okey, itu saja. Berjalan lancar, projek berjalan lancar. Okey, jadi esok pasti dan kita boleh submit. Okey, bila dah submit semua, dah selesai. Okey, so saya rasa itu saja untuk penerangan submission. Okey, dah keluar. Okey, online submission berjaya direkod. So, selamat maju jaya. Semoga penerangan ni memberi manfaat buat pelajar untuk pelajar semua. Dr. 9 TV. Teruskan menyokong Dr. 9 TV.